Assalamualaikum, selamat pagi semua. So pagi ni kita buat siraman . Siraman kita buat setiap peluk tanaman 2 jam. Okay, kat sini kita guna sistem konsep tekanan air dan juga graviti . Ni air daripada bawah naik ke atas lah, masuk dalam tangki. Sebelum kita buat ni, kita buka stoker angin dulu. Lepas buka stoker angin, kita cuci disk filter. Lepas tu buka stoker dekat tangki ni. Okay, tangki ni kita guna N500. Air masuk ke dalam tangki, kita pakai 1.5 inci. Paip 1.5 inci. Dan air keluar, outlet daripada tangki ni kita pakai 1 inci. Lepas 1 inci ni, kita ada pakai disk filter untuk tapis pasir ke apa. Bila kita tak pakai filter nanti, risiko untuk sprinkler tak pusing tu tinggi . Okay. Lepas kita aturkan kerja senang je buat. Buka stoker angin. Cuci di filter. Buka stoker air. Lepas tu air jalan. Sebagai contoh yang ni . Air dah jalan. So hari ni kita, pagi ni, permulaan kita buka siraman tangki nombor 3 dulu . Ni kita dah buka ni. Buat siraman setiap bukit 2 jam. Tu tapak fertigasi terung yang hujung sekali tu ada satu nampak macam warna kuning tu, puma kuning, itu tapak fertigasi peria 1000 polybag, terung 3000 polybag.